こかな、どこかな。Saya panggil tanya, okey? Demang. Nak ada demang? Demang. Markas Pada. Ah. Markama. Takat lah Markama SM, Markas Pada menggunakan. Oh. Eh, Pak Awan yang tak aneh ha. Dia perlu makan ah. Eh. Anak gan. Ambil tu kat aku. Aku ian. Begini. Kalau nak apa? Anak gan. Anak gan. Mag-anak tayo. Tapi hindi niya. Anak gan pa. Okay, mag-anag na kita. Mag-anag na kita.
puti-puti. Come on.